Kementerian Kerja Raya KKR giat membangunkan sistem pengangkutan pintar IPS bagi meningkatkan keselamatan pengguna jalan raya serta mengurangkan kesesakan. Menterinya, Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, terdapat 5 inisiatif diperkenalkan dalam sistem tersebut. Antara inisiatif di bawah ITS adalah Wait in Motion, Fleet Management Solution, GPS dalam MFS, National Intelligent Traffic Management dan Multi-Lane Free Flow. Ini juga memastikan keselamatan, keselesaan dan hopefully ianya akan memberi lebih orang kata increase the productivity of our people sebab dah less stress, sebab kurangnya traffic jam. Di mana kita dapat bergerak dengan lebih selesa, dengan lebih efisien lagi. So, ini matlamat di peringkat kerajaan persekutuan. Tambah beliau, penyelenggaraan jalan raya akan menjadi fokus KKR pada 2023. Beliau berkata demikian ketika berucap pada sesi libat urus Menteri Kanan Kerja Raya bersama media malam tadi. Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Kuala Lumpur melupuskan pelbagai jenis dadah bernilai hampir 17 juta